Menggemparkan negara pada syawal kedua, tragedi kebakaran saluran pipe gas di Putra Heights terus memberi kesan lebih 300 mangsa. Selepas pihak bomba berjaya memadamkan api yang menjulang ke langit, apa yang kita tahu setakat ini? Ikuti sorotan ini. Pada hari kedua kebakaran, insiden yang menghantui ratusan mangsa terus memberi kesan besar dengan sisa kebakaran masih berlaku pihak berkuasa menjalankan operasi mencari mangsa terperangkap dan melaporkan kawas dalam 10 meter terbentuk akibat kebakaran. Kerajaan mengumumkan bantuan segera kepada mangsa yang terjejas sementara usaha pemulihan diteruskan. Ibarat medan perang, itulah gambaran yang boleh diperkatakan. Ketua Polis Langur, Datuk Husin Omar Han mengesahkan seramai lebih 360 mangsa daripada 74 keluarga terlibat dalam kebakaran menyaksikan api menjulang tinggi lebih 30 meter dengan suhu mencecah 1000 darjah Celsius. Polis mengawal ketat kawasan yang terjejas bagi memantau isu jenayah dan melindungi harta benda penduduk yang terkesan. Bagi mengurangkan beban, Kementerian Pendidikan KPM menyalurkan sumbangan rm ringgit kepada guru dan murid yang terjejas. Lebih 100 warga KPM dikenal pasti termasuk 5 guru dan 102 murid. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT komited untuk mengkaji mekanisme yang sesuai dan berkesan bagi membantu mangsa kebakaran. Spekulasi mengenai kelulusan projek dibangkitkan netizen terjawab selepas disahkan Datuk Bandar Subang Jaya, Datuk Amirul Azizan Abdul Rahim. Katanya projek pembangunan itu diberi kelulusan dan kebenaran merancang pada 2022. Malah, kawasan projek berkenaan tidak berada dalam rizab laluan ROW Petronas. Demi keselesaan mangsa terjejas, sebuah lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka bagi menempatkan mangsa kebakaran iaitu di Dewan Serbaguna Camellia MBSJ Putra Hai. Eksko Pengurusan Bencana Najun Halimi berkata PPS tersebut menempatkan sekurang-kurangnya 8 keluarga. MBSJ dengan kerjasama KDEB Waste Management, KDEB WM, melaksanakan kerja pembersihan di kawasan kediaman terjejas. Proses membuang sisa kerosakan dijangka mengambil masa dua hari. Duli yang teramat mulia Raja Muda Selangor berkenan menyantuni lebih 300 mangsa daripada 84 keluarga. Tengku Amir Shah berkenan melawat pos kawalan tempat kejadian PKTP diiringi Eksko Pengurusan Bencana Najuan Halimi dan Eksko Kemajuan Desa Datuk Rizam Ismail. Penduduk terjejas dibenarkan masuk rumah secara berfasa. Fasa pertama melibatkan puluhan kediaman di Jalan Putra Harmoni 1-3A dan 1-3B untuk pemeriksaan dan pendawaian. Mangsa kebakaran diberikan kaunseling melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Esko Kebajikan Masyarakat, Anfal Saari berkata, langkah itu sebahagian proses pemulihan mangsa yang terkesan dan dalam kesedihan akibat kejadian luar jangka itu. Dalam pada itu, orang ramai dinasihatkan merujuk pengurus PPS Masjid Putra Heights sebelum memberi bantuan. Ia bagi mengelakkan berlakunya lambakan barangan yang tidak diperlukan. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan Jabatan Pendaftaran Negara memberi perkhidmatan percuma gantian lesen memandu dan kad pengenalan kepada mangsa terjejas. Kaunter dibuka di Masjid Putra Heights akan dilanjutkan mengikut keperluan. Bantuan segera diumumkan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim kepada mangsa kebakaran akan disalurkan mulai Isnin depan. Datuk Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari menjelaskan semua data mangsa kebakaran sedang dikumpul bagi memastikan tiada siapa tercicir daripada menerima bantuan tersebut. Seramai 85 pemilik rumah di Jalan Putra Harmoni Putra Heights, Subang Jaya dipenar pulang ke kediaman masing-masing. Datuk Seri Amiruddin Syari memaklumkan kesemua pemilik dibenarkan pulang selepas kediaman mereka disahkan selamat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan Tenaga Nasional Berhad serta utiliti yang lain. Tenaga Nasional Berhad TNB akan melaksanakan program bantuan kebakaran yang menawarkan ribat 100% sekali beri bagi bil elektrik satu bulan untuk mangsa terjejas. Ribat tersebut berdasarkan bil Mac 2025 dan akan dikreditkan terus ke dalam bil elektrik mereka pada April 2025. Lembaga Perumahan Hartanah Selangor LPHS bersetuju menawarkan lebih 100 unit rumah sementara. Amiruddin Syari berkata, sebahagian lokasi terletak di Kota Warisan Sepang, manakala sebahagian lagi akan diumumkan kelak dengan menggunakan skim Smart Sewa Selangor. Seramai 100 sukarelawan Selangor Surf digerakkan ke lokasi kejadian paip gas terbakar bagi membantu proses pembersihan. Pembersihan bermula 10.20 pagi tertumpu di kawasan jalan raya sekitar perumahan Taman Putra Harmoni. Pelbagai kepakaran diberikan untuk membantu mangsa, kata Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Sri Dr Zamri Abdul Kadir. Ia termasuk bantuan perikmatan perubatan, kaunseling dan sokongan kemanusiaan kepada mangsa yang ditempatkan di pusat pemindahan sementara di Masjid Putra Heights. Ketua Polis Langor Datuk Husin Omar Han mengesahkan terdapat aktiviti mengorek di lokasi tragedi pipe gas yang menyebabkan kebakaran. Bagaimanapun, kerja korek tanah dihentikan pada 30 Mac. Polis telah merakam keterangan 56 saksi.